Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Saya nak tanya kepada Menteri, baru ini kita dikejutkan dengan satu laporan yang dirampas berkenaan dengan 120 tan 4 kontainer daging kambing yang diimport daripada Sepanyol yang campur dengan daging babi. Persoalan saya ialah, berapa lama dah syarikat ini, saya dipahamkan, mendapat sijil halal? Berapa lama dah syarikat ini mendapat sijil halal dan berapa lama dah kontainer masuk ke negara kita? Terima kasih. Tuan dan Pertua, terima kasih kepada Yang Berhormat Bukit Gantang atas keprihatinan yang berlaku. Sebenarnya soalan ini telah pun dijawab oleh pihak MAKIS yang telah pun diperjelaskan, sebab JAKIM dia bertanggungjawab kepada sijil halal. Tapi kalau tanya kepada syarikat ini mendapat sijil halal, syarikat ini tidak mendapat sijil halal, halal daripada pihak JAKIM. Dan JAKIM hanyalah akan berkolaborasi bersama apabila pihak-pihak yang berkaitan, Jabatan Veterina yang berkaitan untuk memantau di kawasan-kawasan kemasukan, terutamanya di pelabuhan-pelabuhan. Dan apa tu, tindakan telah pun diambil, dan jumlah berapa yang dirampas 4 kontainer itu telah pun diperjelaskan oleh pihak MAKIS, dan juga tindakan-tindakan perlu telah diambil. JAKIM hanya bertanggungjawab kepada syarikat-syarikat yang memohon sijil halal untuk kita menahan mereka. Tapi apapun jaminan daripada pihak kerajaan, penguatkuasaan dan pemantauan, kerana ini soal sensitif, daging yang bercampur akan berterusan dijalankan, dan sudah ada satu task force yang telah diwujudkan di kalangan pihak JAKIM, termasuk juga veterina, termasuk juga pihak-pihak berkaitan di pelabuhan untuk hal yang berkaitan pencerobohan binatang daging yang dicampur dengan binatang yang tidak halal dan diimport bawa masuk ke negara kita Malaysia. Terima kasih Tuan Dan Pertua.